Bekas Menteri Tanah dan Pembangunan Koperasi Tan Sri Kasitah Gadam akan mengemukakan representasi kepada pihak pendakwaan berhubung wang RM100,000 yang disita SPRM kerana didakwa ada kaitan dengan dana 1MDB. Peguam Sasila Basri yang mewakili Tan Sri Kasitah memberitahu Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Dato' Ahmad Syahrir Mohd Saleh bahawa pihaknya akan menghantar representasi kali kedua terhadap permohonan pihak pendakwaan untuk melucut wang itu setelah representasi sebelum ini ditolak. Menurut Timbalan Pendakwa Raya daripada SPRM, Nik Haslini Hashim, pihak pendakwaan dan pembelaan telah memfailkan hujahan kepada mahkamah dan memohon tarikh bicara pada 3 Mac ini. Permohonan lucut hak itu difailkan pendakwaan terhadap Tan Sri Kasitah mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001. Hakim bagaimanapun menetapkan 3 Mac depan untuk perbicaraan. Tahun lepas, Ketua Pesuruhjaya SPRM, Latifah Koya memaklumkan permohonan pelucutan hak telah difailkan terhadap 41 responden untuk memperoleh semula dana kira-kira RM270 juta yang mempunyai kaitan dengan 1MDB. Wang berkenaan dipercayai SPRM dipindahkan daripada akaun bank Datuk Seri Najib Tun Razak.